Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Cikgu Muzaffar, guru akademik di Mahad Tarbiyah Harakat An-Nur Kuala Ketil, Kedah, Malaysia. Okey, baik, video pada kali ini cikgu nak sambung berkaitan dengan pentaksiran bilik darjah bab yang kedua, asas nombor di bawah silibus matematik tingkatan 4 KSSM. Okey, ini adalah video part 3. Kita akan sentuh bentuk-bentuk soalan seperti berikut. Okey. Soalan ini diambil daripada buku modul aktiviti Mesra Digital Matematik Tingkatan 4 KSSM terbitan Sasbadi Sian Bahad, muka surat 19 dan 20. Kita terus pergi kepada soalannya. Okey, kita tengok contoh bentuk soalan untuk video kali ini. Okey, selesaikan setiap yang berikut. Okey, diberi ungkapan 3 darab 5 kuasa 2 tambah 1 darab 5 kuasa 1 tambah 2 darab 5 kuasa 0 sebagai satu nombor dalam. Okey, kita nak ungkapkan ungkapan itu dalam asas 5, asas 8. Pertama sekali yang diberikan tu, kalau kita tengok, dia adalah bentuk ungkapan yang kita kembangkan. Okey, digit darab dengan nilai tempat. Kalau kita tengok 5 kuasa 2, 5 kuasa 1, 5 kuasa 0, ini adalah kata asas 5 punya ungkapan. Di mana digit dia ni kita tengok 3 darab 5 kuasa 2. Okey, digit dengan nilai tempat tu 5 kuasa 2. Dan kalau 1 darab 5 kuasa 1 ni, digit dia 1, nilai tempat dia 5 kuasa 1. 2 darab 5 kuasa 0, digit 2, nilai tempat tu 5 kuasa 0. Okay, jadi daripada sini kita boleh dapat terus dalam bentuk asas 5, iaitu 3, 1, 2 asas 5. Macam tu ya, maksudnya dapat terus. Okay. Dan untuk tukar kepada asas 8 seperti yang kita belajar sebelum ni, okay, mula-mula daripada kata ungkapan yang diberikan tu, kita tambahkan macam biasa. Okay, 3 darab 5 kuasa 2 tambah 1 darab 5 kuasa 1 tambah 2 darab 5 kuasa 0 ni, bila kita tambah kita akan dapat 82. 82 tu adalah 82 asas 10. Daripada 82 asas 10 ni baru kita boleh tukar kepada asas 8. Okay, nak tukar pada asas 8, kita ambil nombor dia 82 bahagi dengan 8 secara berulang. Okay, 82 bahagi 8. Tak boleh bahagi tepat, jadi 8 darab 10, 80. Jadi baki dia 2. 10 bahagi dengan 8 tak boleh bahagi tepat, 8 bahagi darab 1, 8. Jadi baki 2. 1 tak boleh bahagi dengan 8, 8 darab 0. Jadi baki tu tinggal 1. Jadi kita baca daripada bawah ke atas. Okay, 1, 2, 2 asas 8. Okay. Contoh yang kedua ni, B ni ungkapkan 1 darab 4 kuasa 3 tambah 2 darab 4 tambah 3 sebagai satu nombor dalam asas 4, asas 3. Pertama sekali yang diberikan ni ungkapan dalam bentuk asas 4. Jadi kita kena susun balik digit dia tu. Okay. Kalau yang contoh A ni, kata 5 kuasa 2, 5 kuasa 1, 5 kuasa 0. Maksudnya susunan dia tu cantik lah, maksudnya tak ada kata yang tertinggal. Kalau yang ni, kita tengok, yang ni 4 kuasa 3. Yang ni 4 kuasa 1. Okay, yang ni 4 kuasa 0 kan. Jadi 4 kuasa 2 tu tak ada. Maksudnya bukan kata dia punya nilai tu kosong. Maksudnya kenapa jadi kosong? Sebab digit dia kosong. Jadi kita kena susun ni. 1, digit dia 1. Nilai darab dengan nilai tempat 4 kuasa 3. Digit kosong darab dengan nilai tempat 4 kuasa 2. Okey. Manakala yang ni 2 darab 4 ni, ni adalah digit darab dengan nilai tempat 4 kuasa 1. 4 kuasa 1 sama dengan 4. Jadi 3 ni maksudnya digit 3 darab dengan nilai tempat 4 kuasa 0. Sebab 4 kuasa 0 ni sama dengan 1. 3 darab 1, 3. Lepas tu dapat 3 ni. Jadi nilai tempat dia macam ni. Okey. Jadi kita susun balik digit dia tu 1, 0, 2, 3, asas 4. Okay, daripada sini kita dah dapat asas 4. Jadi nak dapatkan, nak tukarkan ungkapan tu kepada asas 3, konsep dia sama juga. Kita ungkapan ni tadi kita
dapatkan jawapan dia 1 darab 4 kuasa 3 tambah 2 darab 4 tambah 3 kita akan dapat 75. 75 tu adalah 75 asas 10. Daripada 75 asas 10 ni baru kita boleh tukar kepada asas 3 dengan buat pembahagian berulang. Kita bahagi 3 tu secara berulang sehinggalah baki dia tu dia punya hasil bahagi tu kosong. Okey, 75 bahagi 3. Okey, 3 tak boleh bahagi tepat apa, boleh bahagi dengan tepat. 3 darab 25 dapat kata dapat 75 dan jadi baki dia kosong. 25 nak bahagi dengan 3 secara tepat tak boleh. Jadi 3 darab 8 24. Jadi baki 1. 8 nak bahagi dengan 3 secara tepat tak boleh. 3 darab 2 6. Jadi baki 2. 2 bahagi dengan 3 secara tepat tak boleh. 3 darab 0. Jadi baki 2 ni hingga akhir dia baki dia 2 lah. Jadi baca daripada bawah ke atas 2 2 1 0 asas 3. Okey, baik, kita terus pergi kepada soalan dia. Okey, soalan 1 hingga 6. Okey, soalan 1, ungkapkan 5 darab 7 kuasa 2 tambah 2 darab 7 kuasa 1 tambah 4 darab 7 kuasa 0 sebagai satu nombor dalam asas 7. Okey. Jadi kita ikut langkah-langkah ni, kita buat kotak lah. Kita ikut buat kotak. Okey, digit. Kita jawab dulu yang A. Okey, digit. Dan nilai tempat. Okey, digit dia kat sini 5. Nilai tempat dia 7 kuasa 2. Yang ni digit dia 2. Nilai tempat dia 7 kuasa 1. Yang ni digit dia 4. Nilai tempat dia 7 kuasa 0. Jadi kita buat kotak kat situ sama macam contoh tu, kita ikut je langkah-langkah. Ha, seperti contoh yang diberikan tu. Okay. Jadi jawapan dia tu dia akan jadi okay, dalam bentuk asas 7 kita akan dapat terus 5 2 4 asas 7. Okey, pergi kepada yang B. Sekarang ni nak tukar kepada asas 9, mula-mula sekali ungkapan ni kita tambahkan semua dapatkan jumlah ataupun nilai dia. 5 darab 7 kuasa 2 tambah 2 darab 7 kuasa 1 tambah 4 darab 7 kuasa 0. Jadi kita dapatkan nilai dia dulu. 5 darab 7 kuasa 2 tambah 2 darab 7 kuasa 1 tambah 4 darab 7 kuasa 0. Okey, kita akan dapat 263. Asas 10. Okey, lepas tu baru kita boleh tukar kepada asas 9. Jadi
Kita ambil nombor ni 263. Okay, bahagi dengan 9. Okay. 9 darab 2, 18. 8, 8 3. 9 darab 2, 18. 8, 8 3. 9. 9 darab 9, 81. Jadi, bagi dah 2. Bagi. Sembilan bahagi dengan 9. 9 darab 3, 27. Jadi bagi lagi 2. 3 nak bahagi dengan 9. Tak boleh. Jadi 9 darab 0. Jadi bagi ni 3. Okey, baca daripada bawah ke atas. Okey, jawapan dia. Tiga, dua, dua, asas 9. Okey, baik. Selesai nombor 1. Nombor 2. Ungkapkan 1 darab 3 kuasa 4 tambah 2 darab 3 kuasa 1 tambah 2 sebagai satu nombor dalam. Okey, dalam asas 3, asas 8. Jadi untuk asas 3, okey, sama juga kaedah dia. Okay, digit nilai tempat. Okay, sekarang ni 1 darab 3 kuasa 4. Digit dia 1. Nilai tempat dia 3 kuasa 4. Sekarang ni kita tengok. Ini 2 darab 3 kuasa 1, maksudnya 3 kuasa 3 dengan 3 nilai tempat, nilai tempat 3 kuasa 3 dengan 3 kuasa 2 tu digit dia kosong. Sebab bila kita darabkan digit dengan nilai tempat ni akan jadi kosong, sebab tu kat sini tidak ditulis. Okey. Tapi nilai tempat tu tetap ada, cuma digit dia yang kosong. Itu kita kena faham. Dekat sini 2 darab 3 kuasa 1 maksudnya 2 nilai tempat dia 3 kuasa 1. 2 ni maksudnya digit dia 2. Okey. Itu dia punya nilai tempat tu 3 kuasa 0. 3 kuasa 0 ni 1, 2 darab 1 4 2. Okey. Okey, buat kotak. Guna pembaris. Okey, baru dia bagi. Dia lurus lah. Kemah lah. Okey. Okey. Baik, jadi jawapannya dalam bentuk asas 3. Satu, kosong, kosong, dua, dua. Asas 3. Okey, seterusnya nak tukar kepada asas 8. Bermula sekali ungkapan ni kita tambahkan, kita dapatkan nilai dia. 1 darab 3 kuasa 4 tambah 2 darab
3 kuasa 1 tambah 2. Ini kita dapatkan nilainya. 1 darab 3 kuasa 4 tambah 2 darab 3 kuasa 1 tambah 2. Kita dapat 89. Jadi 89 ni okay, sama dengan 89 asas 10. Okey. Sekarang ni baru boleh kita boleh tukar kepada asas 8. 89 kita bahagi berulang dengan 8. Okey. 8 darab 1, 9 turun, 8 darab 1, 88. Jadi bagi dia 1. Okey, 11 bahagi 8, tak boleh bahagi tepat. 8 darab 1, 8. Jadi bagi dia 3. 1 nak bahagi dengan 8 secara tepat, tak boleh. 8 darab 0. Jadi 1 ni tinggal bagi akhir. Ini baca daripada bawah ke atas. Okay, jawapan dia dalam bentuk asas 8 ialah okay, 1, 3, 1. Asas 8. Okay, selesai soalan 2. Okay, kita terus pergi kepada muka surat 20, soalan 3 hingga 6 tu. Okay, soalan nombor 3, ungkapkan 2 darab 6 kuasa 3 tambah 5 darab 6 tambah 3 sebagai satu nombor dalam asas 6, asas 8, asas 4. Okay, 6 dan 4. Okay. Cara yang sama, okay, pertama sekali buat kotak. Okay. Digit nilai tempat. Okay, sekarang ni yang dia bagi 2 darab 6 kuasa 3. Jadi digit dia 2. Nilai tempat dia 6 kuasa 3. Okay, yang ni dia bagi 5 darab 6. 6 ni maksudnya 6 kuasa 1. Jadi 6 kuasa 2. Nilai tempat dia 6 kuasa 2. Jadi kat sini dia tak tulis. Maksudnya apa? Nilai dia punya digit tu kosong. Okay, lepas tu 5. Nilai tempat dia 6 kuasa 1. Okey, lepas tu yang ni 3. Nilai tempat dia 6 kuasa 0. Jadi 3 dan 6 kuasa 0 ni dapat 3. Okey, jadi kita buat kotak dia macam biasa. Baris. Okay, jadi jawapan dia kita tulis balik dalam bentuk asas 6 tu. Ini kita tulis balik digit dia 2 0 5 3 okay, asas 6. Okay. B, okay, kita nak tukar kepada asas 4. Pertama sekali, dia punya ungkapan tu 2 darab 6 kuasa 3 tambah 5 darab 6 tambah 3, kita dapatkan nilai dia. Okay, dapat 465 okay, asas
10. Baru kita nak boleh tukar kepada asal 4. Jadi kita ambil nombor dia 4, 6, 5. Okay, bahagi dengan 4 secara berulang. 4 darab 1, 4, turun 6. 4 darab 1, 4, 2, 5. 4 darab 6, 24. Okay, bahagi dia 1. Satu satu enam bahagi dengan empat. Pada tiga dua belas, pada dua lapan. Tiga enam, sembilan darab empat, 36. Dibagi kosong. 29 bahagi dengan empat. Empat darab tujuh, tujuh darab empat. Pada tujuh, 28. Bagi satu. Bahagi lagi dengan empat. Empat darab satu. 4 bahagi 3. 1 ni bahagi lagi dengan 4. 4 darab 0. Jadi kita baca daripada bawah ke atas. Okay, jawapan dia. Dalam bentuk asam 4. 3. 1, 0, 1. Okey, lupa pula. Okey, ini bagi 1. Pada 4, 0, 1 ni bagi dia. Okey, baik. Baca daripada bawah ke atas. 1, 3, 1, 0, 1, okay, 1, 3, 1, 0, 1, asas 4. Okay, soalan yang keempat. Ungkapkan 8 darab 9 tambah 5 sebagai satu nombor dalam asas 9, asas 7. Okay, sama juga kaedah dia. Okay, buat kotak. Digit. Dengan nilai tempat. Okay, sekarang ni yang dia bagi tu 8 darab 9, maksudnya digit dia 8. Nilai tempat dia 9 kuasa 1. Tambah 5 maksudnya digit dia 5, nilai tempat dia 9 kuasa 0. Ha, dua tu saja dia bagi. Okay. Buat kotak. Jadi jawapan dia dalam bentuk asas 9. Okay, 8, 5, asas 9. Okay, B nak tukar kepada asas 7. Mula-mula kita ambil ungkapan dia tu 8 darab 9. Tambah 5. Kita dapatkan jawapannya. Okey, 8 darab 9, 72. 72 tambah 5, 77 asas 10. Barulah kita boleh tukar pada asas 7. 77 bahagi dengan 7. Okey. 7 darab 1, 7 darab 1, 77 bagi 0. Sebelas bahagi dengan tujuh. Tujuh darab satu. Tujuh bagi empat. Satu bagi tujuh. Tujuh darab kosong. Jadi bagi dia satu. Baca daripada bawah ke atas. Jadi jawapan dia dalam bentuk asas tujuh.
Okey. 140. Okey, asas 7. Okey, seterusnya soalan 5. Ungkapkan 1 darab 8 kuasa 4 tambah 2 darab 8 sebagai satu nombor dalam asas 8, asas 6. Yang A tu, kita buat kotak juga, digit. Nilai tempat. Okay, 1 darab 8 kuasa 4, digit dia 1. Nilai tempat dia 8 kuasa 4. Okay, yang ni kita tengok 2 darab 8. Maksudnya 2 darab 8 kuasa 1. Jadi dia punya digit nilai tempat 8 kuasa 3 dengan 8 kuasa 2 ni. Kalau kalau dia tak tulis, maksudnya digit dia kosong. Okay. Yang ni 2 darab 8 kuasa 1, digit 2, 8 kuasa 1. Dan dia tak tulis satu lagi, iaitu dekat nilai tempat 8 kuasa 0 ni, maksudnya digit dia 0. Okey, macam itulah cara dia kita kena pasti. Dia tak tulis dekat ungkapan, maksudnya digit dia yang 0. Nilai tempat tu ada. Okey, nilai tempat tetap ada ikut susunan. Okay, digit dia yang kosong. Sebab bila digit darab dengan nilai tempat, dapat kosong. Okay. Sebab tu dia tak tulis dalam ungkapan. Okay. Jadi jawapan dia dalam asas 8. Satu kosong kosong, dua kosong, asas 8. Okay, B. Okay, sekarang ni nak tukar kepada asas 6 mula-mula sekali. Kena tukar dulu kepada asas 10. Kita cari nilai ungkapan tu berapa. Satu darab 8 kuasa 4 tambah 2 darab 8, dapatkan nilai dia. 1 darab 8 kuasa 4 tambah 2 darab 8. Okay, kita akan dapat 4112. 2 asas 10 lah. Okay. Okay, seterusnya nak tukar kepada asas 6. Jadi kita ambil nombor dia tu 4112 bahagi dengan 6. Okay. 6 darab 6, 36. 4, 5, 5, 1, 5, 1. 6 darab 8. Okay, 6 darab 8, 48. 3, 4, 3, 2. 32, 6 darab 6, 36. 6 darab 5, 30. Jadi baki dah 2. Okay, bahagi lagi dengan 6. 6 darab 1, 6. 2, 8. 6 darab 1, 6. 2, 5. 6 darab 4, 24. Bagi dia 1. Okay, seronoknya 114 ni bahagi dengan. Okay, ni 114. Bahagi lagi dengan 6. 6 darab 1, 6. 5, 4. 9, 6 darab 9, 54. Jadi bagi kosong. Okay. Bahagi lagi dengan 6. 6 darab
3, 18 bagi 1. Bahagi lagi dengan 6. Tak boleh. Okey. 6 darab kosong. Jadi bagi dia 3. Okey, baca daripada bawah ke atas. Jadi jawapan dia dalam bentuk asas 6. Tiga, satu, kosong, tiga, satu, kosong, satu, dua. Ya, asas enam. Okey, seterusnya soalan nombor enam. Ungkapkan dua kuasa 5 tambah 2 kuasa 3 tambah 2 sebagai satu nombor dalam asas 2, asas 5. Okey, kaedah yang sama. Kita buat petak. Sedikit. Dengan nilai tempat. Okey, sekarang ni 2 kuasa 5 maksudnya apa? Digit dia 1, nilai tempat dia 2 kuasa 5 sebab 1 dah 2 kuasa 5 dapat 2 kuasa 5 lah. Okey, sekarang ni tambah 2 kuasa 3. Jadi kat sini kita nampak 2 kuasa 4 tu dia tak tulis. Maksudnya digit dia kosong. Okey, kalau 2 kuasa 3 ada, jadi digit dia 1. Nilai tempat dia 2 kuasa 3. Okey, lepas tu 2. 2 ni 2 kuasa 1 kan? 2 kuasa 1. Okey, sekarang ni 2 kuasa 2 kat sini. Dia tak tulis 2 kuasa 2 kan? Nilai tempat 2 kuasa 2. Maksudnya apa? Digit dia kosong. Okey, lepas tu dekat sini 2. 2 maksudnya apa? 1 darab 2 kuasa 1. Okey, 2 kuasa kosong, digit dia kosong. Okey, digit dia kosong. Lepas tu dia tak tulis kat sini. Okey, baik. Jadi, buat kotak tadi. Okey, baik. Jadi jawapan dia dalam bentuk asas 2. Okey. Jadi kita tulis balik digit dia 1 0 1 0 1 0 asas 2. Okey, B sekarang ni kita nak tukar kepada asas 5 pertama sekali. Ungkapan tu 2 kuasa 5 tambah 2 kuasa 3 tambah 2 ni kita dapatkan nilai dia. Okay, 2 kuasa 5 tambah 2 kuasa 3 tambah 2 ni dapat 42. Okay, 42 ni sama dengan 42 asas 10. Daripada 42 asas 10 kita nak tukar pada asas 5. Jadi kita ambil nombor dia 42. Bahagi 5 secara berulang. Okay, 5 darab 8, 40. Jadi bagi dia 2. Jadi 8 nak bahagi lagi dengan 5 secara tepat. Tak boleh juga. 5 darab 1, 5. Jadi bagi dia 3. 1 nak bagi dengan 5. Jadi 5 darab 0. Jadi 1 ni bagi akhir dia. Okay. Jadi jawapan dia kita baca daripada bawah ke atas. Okey, jawapan dia dalam bentuk asas 5. Okey, 1 3 2. Okey, asas 5. Okey. Selesai dengan berakhirnya soalan tersebut. Tamatlah video part 3 untuk pentaksiran bilik darjah untuk bab yang kedua ni, asas nombor
di bawah silibus matematik tingkat 4 KSSM. Semoga bermanfaat pada para pelajar, para guru dan juga pada siapa saja menonton video ini. Okey, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teruskan menonton untuk video part 4 dan seterusnya.